dibuat. Okay. Now, ini pasal gaji progresif is tak ada benda lah yang boleh dibuat kan? Lepas tu dia kata kita terperangkap dalam kitaran ekonomi yang mebebankan. Kos hmm. uh, meningkat, gaji rendah, keuntungan rendah, hmm. nilai daya saing tidak memberansangkan. Siapa yeah, nak ulas oh. sikit? <laughs> Sebab Aduh, aku dah, aku pun okay. dah lost tau. Dia sekejap cakap pasal gaji, lepas tu dia kata kita dalam kitaran Jom. ekonomi yang membebankan. It's eh. like nothing, uh, nothing conflict. Been uh, nothing having done. Nothing. He's boleh talking macam... about economy under him lah. Uh. Apa? <laughs> <laughs> tak faham kan dalam ekonomi bawah dia kita terperangkap dalam kitaran ekonomi membebankan kos meningkat tak, of yang ini saya saya nak ulas pasal keuntungan rendah eh ya. ah. cuba Anwar eh Anwar eh tak payah Anwar lah kita buka tengok download daripada jabatan statistik tengok kita punya ekonomi eh ekonomi daripada sektor pendapatan sebab cara nak kira saiz ekonomi ni ada dua satu kaedah pendapatan satu kaedah perbelanjaan hmm. kita tengok kaedah pendapatan eh dibagi tiga. Satu pendapatan pergi ke kerajaan dan tu bayar cukai lah. Satu hmm. lagi pendapatan pergi ke toke-toke ni. Dia panggil operating profit tau. Hmm. Pergi ke discapitalist. Satu lagi pergi ke worker, pekerja. Tahu tak? Saiz, daripada saiz ekonomi ni, yang pergi kepada pekerja dekat Malaysia ni hanya 34%. Hmm. Antara paling rendah kat dunia. Hmm. Yang pergi ke toke-toke ni, 60 lebih peratus. Tinggi. Yang pergi ke kerajaan, very small. Hmm. So maksudnya bila Anwar kata keuntungan rendah ni, dia refer ke mana? Dia refer ke syarikat besar ataupun dia refer kepada makcik jual uh, nasi lemak tepi jalan. Hmm. Ha, so, pasal tu. Dia nak, dia nak justify keuntungan ha. company ni rendah sebab tu dia kutipan cukai yang dia akan kita tengok kejap lagi nombor. ya, <laughs> eh, oh, rendah. Dia nak salahkan ha. <laughs> syarikat yang kau buat untung tak cukup sebab tu aku ya, nak boleh cukai tak banyak pada kau. <laughs> itu, itu kata. Dia, dia ni cakap tengok data tak? Kau tengok data kita ni is a heaven for capitalists Katakanlah Katakanlah aku ni kan uh, pelabur BlackRock lah. Aku tengok data aku takkan nak tengok detail macam cik Kiah jual nasi lemak. First aku tengok data makro. Aku tengok eh worker being paid very low, 34% of the economic size. Oh. So the operating profit total 65%. Wow. This country's favor terlampau favor to the apa pemilik kapital. Hmm. So itu that's the point. Itu isyarat yang ditunjukkan dalam account KDNK kita. Hmm. Okay. So itu adalah benda yang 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 patut uh, dibuat eh sebelum kita terperangkap dalam ekonomi. Okay. Hmm. Nombor 16 Anas. Yep. Dia kata Abang Zam. Dia kata kita nak menambah baik ekosistem perniagaan. <laughs> apa benda dia cakap ni? Dia ulang. <laughs> tak. Dia ulang eh. lagi benda ni. Eh. Grab. Lala move tu lagi menambah baik ekosistem. Tak, dia asyik <laughs> ulang ekosistem, ekosistem. Aku tak ingat dulu masa berdebat dengan Najib. Uh. Dia asyik ulang forensik, audit, forensik, audit, forensik, audit. Eh, audit dia cakap. Cakap. Tapi dia tak cerita pun what kind of ecosystem dia nak uh. dia nak tambah baik ni ekosistem perniagaan <laughs> aku. Dia tanpa retorik lah. Okay, now. ah ha, itu dia cakap lah eh. Uh, yang dia kata lah. Antara yang dia kata. Sorry, sorry. Uh, wait, I grow high uh, value. I growth uh, high value. Ini okay. retorik lah. Okay, now dia okay. kata yang high growth high value ni lepas tu kita tengok uh, dia kata nak plan strategik pelaburan bermutu di mana dia buat kemuncak sidang kemuncak KL20. Mana KL20 ni dibuat dalam bulan lepas tak silap saya hmm. atau awal bulan ni dan uh, kalau nampak banyak kritikan terhadap KL20 di mana orang kata Dewan Kosong oh. orang tak nampak apa-apa. There is yeah, nothing yeah. moving yeah. forward daripada KL20. Yang Rafizi cerita uh, yang Rafizi cerita berkenaan dengan apa venture capital tu ya? Yeah? Hmm. Yeah, yang ni lah. Hmm. Kan. Dan venture capital Dan satu lagi apa dia Pemula apa dia panggil ni um, What is that Industri pemula Apa nama, -nama Inggeris ni Starter Industri starter uh, start -up, start -up Startup Startup Industri Dia Rafizi uh. lah Ingat lagi hmm, Kan Okay uh. so now uh, Kita nampak Dia punya plan strategik Pelaburan memutu There's no plan actually hmm. yeah. Kita nak sebut pula Pasal kedudukan Kewangan negara Perlu diperkukuh Bagi membolehkan kerajaan ah. Belanja untuk kebanyakan rakyat Dia nak minta duit dah ni <laughs> uh. <laughs> Di Dia ah. nak justify ah. Justify Pemula Uh, apa ni strategi menyakau rakyat tak lama lagi. Ah, <laughs> tak, ini ini yang sebenarnya Yang atas-atas tu -atas, indak ni ini yang poin dia sebenarnya. Ini poin dia. ini dia. <laughs> okay. Now, okay, let's talk about kebodohan-kebodohan Anwar Ibrahim dan kebodohan-kebodohan hmm. uh, Pakatan Harapan 1.0. Okay, Anwar Ibrahim cakap mengenai KDNK dan Economic Indicators. Dia kata hmm. nisbah hasil cukai kepada KDNK adalah hmm. pada 12.6% compared hmm. to 19% di Asia Pacific hmm. Nation. Okay. Hmm. Dia kenapa jadi macam ni? Kita dah berada dalam landasan yang betul dengan <coughs> GST. Dan <coughs> apa jadi lepas tu? Tapi boleh juga. Boleh kata satu lagi tau. Asia Pacific. Kita masuk lah. Kita, kita kata Korea. Ha. Apa dengan Jepun eh. Yeah. Inheritance tax dekat Korea 50%. Dekat yes. Jepun 55%. Yes. Kan. Dia ada ha. uh, inheritance tax. Dia ada yes. apa benda kan. Tak payah pergi jauh. dan Kita just basic. Itu dah macam ha. uh, something yang dah tambah-tambah lagi. anas Tapi sebagai contoh. Kita punya GST. Kita dah tukar SST Kita dah nampak daripada situ SST tu sepatutnya dah meletak, GST dah meletakkan kita pada taraf itu dah Kita patut dapat uh, Lebih daripada GST But what happen? Korang yang buka Korang yang hentikan Korang yang stop GST Kan? Korang-korang hmm. semua tu Yang stop GST Apa jadi? Dan ini juga menunjukkan kepada hmm. Saya rasa lah Ini perang saya uh, Efficiency level Of kerajaan Aku cukai dari segi apa tau banyak syarikat-syarikat yang still tipu percukaian semua ni Tengok-tengok besar yang kita banyak kan Dalam zaman 22 yeah. uh, bulan tu Di mana uh, orang ni nak kena cukai Lepas tu dilepaskan oleh kerajaan yeah. 22 huh? bulan tu Banyak lagi Dan yeah, ini betul. menunjukkan uh, Kerajaan kena improve dengan LHDN ni Supaya Kita tahu LHDN pun dirasuah juga yeah, uh, Ya eh, rasu... uh, betul Kurangkan cukai yeah. kan? You should go on that daripada umrah rakyat Itu uh. menunjukkan uh, Ketidakmampuan kamu untuk ha. uh, meningkatkan efek apa ni uh, efektif uh, uh, mengutip cukai, ah, cukai dengan lebih efektif lagi. Yeah, you okay. should focus on that. Okay, dia kata kerajaan sebelum. Okay, dia dah kena tukar reformasi cukai. We've been telling you reformasi cukai. And how do you respond, Mr Prime Minister? You respond dalam the age yang tata kelola nombor satu paling penting dalam reformasi <laughs> ekonomi, uh, cukai nombor dua if you forgot lah kan last year that's itu yang direspon respond dalam the age bila we keep saying kan kau kena reform cukai sistem hmm. sebelum kau nak reform ekonomi nobody will come to Malaysia to invest kalau kau punya ekonomi kau punya tax system macam haprak kan tapi kau pilih jalan ini dan kalau kau pilih jalan ini then, then kau janganlah komplain yang bodoh bukan rakyat yang bodoh kau orang yang di atas sana kan sebelum ni, dia kata kerajaan sebelum ini boros dan tidak berhikmat dia kata, cara kita beri subsidi tak betul. Subsidi kerajaan kepada rakyat antara tertinggi di dunia. Eh, oh. maksudnya, maksudnya apa tau? Maksudnya, kerajaan barisan nasional sebelum ni, yang dia kata, tak tolong rakyat apa semua tu, dia bohong lah. Ingat ah. tak dia kata dulu? Ah. Kerajaan boleh bantu lebih banyak pada rakyat, apa semua Walhal dia, dia lah. mengaku subsidi tertinggi di dunia. Itu ah. mana satu di luar. Dan, dan, dan satu lagi juga, dia kata, benda ni peninggalan kerajaan-kerajaan dulu. Ah. Subsidi terbesar kat dunia ni kan, yang ah. dia mengaku. Maksudnya, dia kata, Kerajaan dulu lagi bagus pada engkau lah Anwar. Engkau ha. ni kedekut kau nak perah rakyat je. Subsidi kerajaan kepada rakyat antara yang tertinggi di dunia. Ha. Okay. So ha. now, korang bayangkan eh. Dia kata sebenarnya bila dia kata Malaysia antara yang tertinggi di dunia tak betul guys. Sangat tak betul. Kita ni kalau ikut IMF punya definasi standard. Ha. Kan pasal subsidi kita di, di tangga 70. Bukan di top 10, bukan ha. di top 20, bukan di top 30. Ini Ta kalau ikut definasi betul. IMF. Tapi tetaplah Wabi Anwar Ibrahim, dia dia macam macam apa dipanggil nak kata munafik ataupun dilupa yang dulu dia <laughs> yang dulu dia tuduh Barisan Nasional membazir duit tak tahu bagi kat mana tak tolong rakyat, kan? Sekarang ni dia kata subsidi sekarang ni paling besar kat dunia antara terbesar dekat hmm. dunia. Lepas maksudnya? Maksud eh kerajaan dulu tolonglah rakyat. Yeza. Maksudnya juga maksudnya juga Anwar instead of katakanlah terbesar kat dunia, kau kata eh kerajaan dulu tolong, tapi aku nak bagi kepada orang yang lebih baik lagi secara lebih bagus lagi tak apa ini tak ada ya, betul. dia nak cut tujuan yang kena ingat eh tujuan yang dibuat subsidi bersasar tu tujuan dibuat kan dia kata nak nak bagi kepada orang-orang yang perlu dapat kena ingat hmm. tau kalau dibuat benda tu betul pun tapi tujuan atas utama dia adalah mengurangkan subsidi itu tujuan dia hmm. contoh katakanlah jumlah rakyat yang perlukan subsidi katakanlah dia ni hati baiklah dia kata aku tak nak bagi pada orang kaya aku nak bagi pada orang miskin dia kalkulate tu ramai ni orang miskin Mungkin terpaksa bagi 100 bilion Oh tak apa Aku baik aku bagi Tak hmm. Ini Dia kata sekarang kan Dia kata 81 bilion Tujuan dia Nak mengukuhkan Kedudukan Keuangan kera kera kerajaan tau Bukan untuk bagi pada rakyat hmm. So kalau boleh Target dia adalah Untuk kurangkan daripada 80 bilion Kepada 40 bilion Walaupun katakanlah Keperluan mungkin lebih banyak Ada tak. dia cakap Dia nak bagi balik Rakyat lah Tapi Tak oh. efektif sangat yeah. lah Sebab apa ha. sebab, Abang Azam Tujuan utama dia adalah Konon-konon masalah fiskal That's yeah. is the main point Ya yeah. Okay Tahu, dia kata hmm. uh...